Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Allahumma salli wa sallim 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hulul dukdatam lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'. Ya Allah tunjukkanlah kami yang benar itu adalah benar dan permudahkanlah bagi kami untuk mengikut kebenaran tersebut. Wa arinal batila batilan warzuqnas tinaba'. Ya Allah tunjukkanlah kami yang batil itu adalah batil dan permudahkanlah bagi kami untuk menjauhi kebatilan tersebut. Wahdina li makhtulifa fihi minal haqqi bi'idnik. Bila kami petunjuk dalam isu-isu yang diperselisihkan dengan izinmu, innaka tahdi man tasha ila sirati mustaqim. Sungguhnya engkau lah yang memberikan petunjuk kepada sesiapa yang kau hendaki ke jalan yang lurus. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pertama tama utama terima salam ukhuwah daripada saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kita bertemu sekali lagi dalam sesi kita yang kedua dalam kita mengupaskan hadis-hadis daripada kitab Sahih Al-Bukhari yang ada kaitan dengan puasa. Kalau pada sesi yang lalu kita dah bahaskan tentang hadis yang pertama dalam kitab Saum dalam chapter berkaitan dengan puasa. Hadis berkenaan dengan seorang Arab Badui yang mana dia datang dekat Nabi SAW bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang apakah yang diwajibkan ke atas seorang muslim kan? daripada sudut solat daripada sudut puasa dan daripada sudut zakat kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab yang berkaitan dengan puasa yang diwajibkan hanyalah puasa Ramadan Lalu lelaki Arab Badui tersebut dikata dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dia hanya akan berpada dengan melakukan puasa pada bulan Ramadan dan dia tidak akan melakukan puasa-puasa sunat. Bila Nabi SAW mendengar perkara tersebut, kata Nabi SAW, dia akan berjaya kalau sekiranya dia jujur. Dalam riwayat yang lain disebutkan, dia akan masuk syurga kalau sekiranya dia jujur. Pada hari ini insyaAllah ta'ala kita nak lihat kepada sambungan hadis yang kedua dan hadis yang ketiga daripada kitab Usaum, chapter berkaitan dengan puasa daripada kitab Sahih Al-Bukhari. Izinkan saya terlebih dahulu untuk bacakan hadis ini dalam teks bahasa Arabnya. Hadatsana Musaddad qala hadatsana Ismail an Ayyub an Nafi' an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala Sama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Ashura wa amara bi siyami falamma furida Ramadan turika wa kana Abdullah la yasumuhu illa an yuwafiqa sawmahu yang artinya telah menceritakan kepada kami Musaddad, telah menceritakan kepada kami Ismail daripada Ayyub, daripada Nafi', daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan puasa hari Ashura. Lalu memerintahkan untuk melaksanakannya pula. Setelah Allah mewajibkan puasa Ramadan, maka puasa hari Ashura ditinggalkan. Dan Abdullah ibnu Omar tidaklah melaksanakan puasa hari Ashura kecuali bila bertepatan dengan hari-hari puasa yang biasa dikerjakannya. Jadi kita nak pecahkan hadis ni ayat demi ayat, sentence demi sentence untuk kita keluarkan apakah pengajaran-pengajaran yang penting yang boleh kita raih. Jadi awal hadis tadi disebutkan Nabi SAW melaksanakan puasa hari Ashura lalu memerintahkan untuk melaksanakannya pula. Jadi Nabi berpuasa hari Ashura kemudian Nabi perintahkan para sahabat untuk melaksanakan puasa hari Ashura ini. Dan di sana ada perselisihan pandangan di kalangan para ulama, adakah di sana terdapat puasa yang wajib selain daripada puasa Ramadan? Ataupun dengan erti kata yang lebih mudah, sebelum Allah wajibkan puasa bulan Ramadan, ada tak puasa sebelum itu yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi bila kita kaji tulisan para ulama, kita akan mendapati ada dua pandangan di kalangan para ulama segolongan di kalangan para ulama mengatakan di sana tidak ada puasa yang wajib sebelum diwajibkan puasa Ramadan. Manakala pandangan yang kedua di kalangan para ulama, mereka mengatakan ada. Ada puasa yang telah diwajibkan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ke atas para sahabat iaitu puasa hari Ashura. Kemudian kewajipan ini telah dimansuhkan. Kewajipan ini telah dihapuskan bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan ayat tentang kewajipan puasa bulan Ramadan. Antara ulama yang mengatakan puasa Ashura adalah wajib sebelum diwajibkan puasa Ramadan adalah para sebagian di kalangan para ulama daripada mazhab Hanafi. Sambungan hadis tadi, setelah Allah Subhanahu Wa Ta'ala mewajibkan puasa Ramadan, maka puasa hari Ashura ditinggalkan. Kan? Jadi menurut pandangan ulama yang mengatakan puasa Ashura tu wajib Sebelum kedatangan kewajipan puasa Ramadan, menurut golongan ulama ini, mereka mengatakan dalam Islam hukum yang ringan boleh digantikan dengan hukum yang lebih berat. Jadi mereka mengatakan bagi ulama-ulama yang mengatakan puasa Ashura itu adalah puasa yang pertama sekali yang diwajibkan ke atas Nabi Muhammad SAW dan pengikutnya, mereka mengatakan hukum yang ringan boleh digantikan dengan hukum yang berat. Ustaz, apa yang dimaksudkan dengan hukum yang ringan? Contoh hukum yang ringan adalah puasa hari Ashura, iaitu puasa satu hari sahaja. Dan sebagai maklumat untuk semua, puasa hari Ashura berlaku pada bulan Muharram. Bulan yang pertama mengikut kalender Islam dan hari yang ke-10. Jadi hari yang ke-10 daripada bulan Muharram ini dipanggil sebagai Ashura. Jadi hukum yang lebih ringan sebagai contoh adalah puasa hari Ashura, iaitu puasa satu hari sahaja. Hukum yang lebih berat yang kita masukkan dalam slide ini adalah sebagai contoh puasa bulan Ramadan iaitu puasa 30 hari. Jadi berdasarkan pandangan yang mengatakan puasa yang pertama sekali yang diwajibkan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah puasa Ashura. Mereka mengatakan dalam Islam hukum yang ringan boleh digantikan dengan hukum yang lebih berat. Puasa hari Ashura digantikan dengan puasa bulan Ramadan. Puasa hari Ashura hanyalah satu hari. Manakala puasa Ramadan adalah 30 hari. Nak dibandingkan antara puasa sehari dengan puasa 30 hari, puasa sehari ini lebih ringan. Puasa 30 hari ini adalah lebih berat. Ha, jadi sebagian ulama' yang berpandangan puasa yang diwajibkan sebelum Ramadan adalah puasa Ashura, mereka mengatakan dalam Islam it is possible untuk berlaku. Boleh berlaku. Satu hukum yang ringan digantikan dengan satu hukum yang lebih berat. Sambungan hadis tadi dan Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu tidaklah melaksanakan puasa hari Ashura kecuali bila bertepatan dengan hari-hari puasa yang biasa dikerjakannya. Jadi hadis ini seolah-olah menunjukkan yang Abdullah ibnu Umar seolah-olah tidak melakukan puasa hari Ashura ini dan sebagainya di kalangan para ulama memberikan keuzuran kepada Abdullah ibnu Umar antara sebab barangkali kenapa Abdullah ibn Umar, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tidak melaksanakan puasa hari Ashura barangkali. Hadis yang ada kaitan tentang kelebihan puasa Ashura barangkali tidak sampai kepada ibn Umar. Maka dia tidak melaksanakan, dia tidak melakukan puasa Ashura. Adapun berkaitan dengan kelebihan puasa hari Ashura, kita akan sebutkan sebentar nanti insya-Allah taala. Daripada hadis yang kedua, kita beralih kepada hadis yang ketiga. Izinkan saya baca lebih dahulu teks asalnya dalam kitab Sahih al-Bukhari. Hadathana Qutaibah bin Sa'id. Qala hadathana laith an Yazid bin Abi Habib anna Iraq bin Malik. Hadathahu anna Urwah akhbarahu an Aisyah radiyallahu anha. Anna Quraishan kanat stasumu yawma ashura' fil jahiliyah. ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصيام حتى فرض رمضان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شاء فليصمه ومن شاء أفطر. Artinya telah menceritakan kepada kami Kutaybah bin Sa'id. Dia berkata telah menceritakan kepada kami Al-Layth daripada Yazid bin Abu Khubaid bahawa Iraq bin Malik menceritakan kepadanya bahawa Urwah menghabarkan kepadanya daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa orang-orang Quraisy pada zaman jahiliyah biasa melaksanakan puasa hari Ashura. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk melaksanakannya pula hingga datang kewajipan puasa Ramadan. Dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang mahu melaksanakannya silakan dan siapa yang tidak mau juga, tidak mengapa. Boleh? Tidak mengapa. Jadi kita nak pecahkan hadis ini kepada sentence demi sentence, ayat demi ayat untuk kita keluarkan pengajarannya. Bagian pertama hadis tadi mengatakan, orang-orang Quraisy pada zaman jahiliyah biasa melaksanakan puasa hari Ashura. Jadi hadis ini menunjukkan yang golongan Quraisy ni mereka pernah melakukan puasa hari Ashura iaitu pada 10 Muharram. Jadi kata sebagainya di kalangan para ulama, hadis ni menunjukkan perkara-perkara yang dilakukan oleh golongan Quraisy pada zaman jahiliah tidak semuanya buruk. Ada juga yang baik-baik. Antara contoh yang baik-baik adalah puasa hari Ashura. mereka lakukan puasa pada 10 Muharram. Antara yang baik-baik adalah mereka ini memuliakan tetamu antara perkara yang baik yang mereka lakukan walaupun pada zaman jahiliah adalah mereka akan membantu golongan orang-orang yang dizalimi. Okay. Jadi perkara-perkara yang dilakukan oleh golongan Quraisy pada zaman jahiliah sebelum mereka memeluk Islam tak semuanya buruk. Ada yang buruk, ada yang baik. Okay. Jadi mana yang baik itu Nabi SAW ikrar. Nabi approve. Jadi sebagai contoh, Nabi SAW juga menggalakkan para sahabat untuk berpuasa pada 10 Muharram pada hari Ashura. Nah, di sini timbul satu persoalan, kenapa golongan Quraisy mereka puasa hari Ashura pada ketika itu? Sebagian di kalangan ulama berpandangan, antara sebab mereka berpuasa hari Ashura adalah kerana mereka mengikut amalan orang-orang Yahudi pada zaman tersebut. Mereka menghormati orang-orang Yahudi mereka memuliakan orang-orang Yahudi bahkan mereka menganggap orang-orang Yahudi sebagai ahli ilmu jadi di atas kerana penghormatan mereka yang diberikan kepada orang-orang Yahudi mereka mengikut amalan-amalan orang Yahudi sambungan hadis tadi kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk melaksanakannya pula hingga datang kewajipan puasa Ramadan jadi Nabi SAW juga perintahkan. Perintahkan siapa? Perintahkan para sahabat. Untuk melaksanakan puasa Ashura. Sebelum kedatangan kewajipan untuk berpuasa bulan Ramadan. Itu yang tadi kita katakan bila Nabi perintah sahabat untuk melakukan puasa Ashura. Sebelum kedatangan kewajipan puasa Ramadan. Bila Nabi perintah tu apa hukum dia? Adakah dia bersifat wajib ataupun dia bersifat sunat? Itu yang diperselisihkan Ohli para ulama. Jadi, antara pengajaran yang boleh kita keluarkan daripada uh, hadis ini adalah ulama kita berselisih pandangan bilakah Nabi sallallahu alaihi wasallam mula berpuasa Asyura. Ada sebagian di kalangan ulama mengatakan Nabi mula untuk berpuasa Asyura adalah ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah. Sebagian pula ulama mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya bermula berpuasa Asyura ketika Madi ke ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berhijrah ke kota Madinah. Jadi ada dua pandangan di kalangan ulama, ada yang mengatakan Nabi pu puasa puasa bulan Ash puasa hari Asyura di Mekah al-Mukarramah dan ada pula yang mengatakan Nabi berpuasa ketika mana Nabi berada dekat kota Madinah. Sambungan hadis tadi dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang mahu melaksanakannya silakan. Dan siapa yang tidak mahu juga tidak mengapa. Kan? Jadi ulama kita mengatakan selepas diwajibkan puasa Ramadan, ulama sepakat bahawa puasa Ashura adalah disunatkan. Walaupun ada khilaf, walaupun ada perbezaan pandangan, puasa Ashura ni wajib ke sunat sebelum kedatangan kewajipan bulan Ramadan, tetapi ulama kita sepakat mengatakan bila puasa Ramadan telah diwajibkan ke atas orang-orang Islam, maka status puasa Ashura itu hanyalah menjadi sunat sahaja. Dia tak sampai kepada level wajib. Kan? That's so ada banyak hadis ataupun beberapa hadis yang menyebutkan tentang puasa hari Ashura ni. Dalam sebagian hadis kata Nabi SAW puasa hari Ashura ini dia menghapuskan dosa-dosa kita setahun yang lalu. Bahkan Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala mengatakan yang dimaksudkan dengan dihapuskan dosa-dosa kat sini adalah dosa-dosa yang kecil. Adapun dosa-dosa yang besar memerlukan kepada taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Justru kita sebagai orang-orang Islam salah satu puasa yang disunatkan untuk kita melakukannya adalah puasa hari Ashura pada 10 Muharram. Bahkan kita juga disunatkan puasa satu hari sebelum 10 Muharram iaitu pada 9 Muharram. Kan kita disunatkan puasa 10 Muharram dan kita juga disunatkan berpuasa pada 9 Muharram. Maka sebagian ulama juga mengatakan disunatkan juga puasa pada satu hari selepas 10 Muharram iaitu pada 11 Muharram. Yang pentingnya puasa Ashura itu berlaku pada 10 Muharram. Jadi Ustaz kalau puasa Ashura ni, hari Ashura ni 10 Muharram ni jatuh pada hari Jumaat boleh tak kita puasa? Ulama kita mengatakan adalah dibenarkan. Kalau sekiranya puasa Ashura ini 10 Muharram jatuh pada hari Kamis. Kan? Boleh tak kita berpuasa? Ulama kita mengatakan boleh. Kan? Mudah-mudahan kita dapat pahala puasa hari Ashura dan juga puasa pada hari Kamis. Ustaz, kalau seorang wanita yang dah biasa puasa hari Ashura tapi pada satu tahun tu hari 10 Muharram tu dia experience menstruation. Kan? Dia mengalami hate dan tak boleh berpuasa boleh tak dia qada puasa asyura tersebut kata para ulama tidak perlu qada kan insyaallah dia juga akan dapat pahala kelebihan berpuasa asyura berdasarkan sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi pernah mengatakan seorang hamba jika dia sakit ataupun jika dia bermusafir maka akan dituliskan baginya amalan-amalan yang dilakukan ketika mana dia sehat dan ketika dalam ketika mana dia dalam keadaan mukim dalam keadaan tidak bermusafir. Dan jadi kalau adalah merupakan kebiasaan seorang wanita every year tiap-tiap tahun dia berpuasa hari Ashura iaitu pada 10 Muharram. Kemudian satu tahun tu ditakdirkan yang dia experience menstruation, dia mengalami haid pada 10 Muharram and because of dia haid dia tidak boleh berpuasa. Kata para ulama, mudah-mudahan dia juga akan dapat pahala Kelebihan, puasa pada 10 Ashura, pada 10 Muharram iaitu hari Ashura tersebut berdasarkan hadis tadi. Kan? Jika seorang hamba, kalau dia sakit ataupun bermusafir, akan dituliskan pahala baginya. Sebagaimana yang dia amalkan, ketika mana dia sihat, ketika mana dia dalam keadaan tidak musafir. Jadi ada dua poin yang penting kita nak rumuskan dalam perbincangan hadis yang kedua dengan hadis yang ketiga. Yang pertama, ulama' berselisih pandangan mengenai status puasa Ashura' sebelum diwajibkan puasa Ramadan. Ada yang mengatakan puasa Ashura' ni adalah wajib sebelum kedatangan kewajipan puasa Ramadan. Manakala ramai pula di kalangan ulama' mengatakan hukumnya adalah sunat sahaja. Yang kedua, hadis-hadis ini menunjukkan tentang kelebihan puasa Ashura' dia menghapuskan dosa-dosa kita setahun yang telah lalu dan yang dimasukkan dengan dosa kat sini adalah dosa-dosa yang kecil dosa-dosa yang besar memerlukan kepada taubat kepada Allah Subhanahu wa taala jadi saya berpada setakat di sini sahaja dalam perbincangan kita pada hari ini kita akan bertemu pada sesi akan datang kita tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik السلام عليكم ورحمه الله وبركاته